KPM. Mana ni git Langkawi, Thailand Langkawi. Bangkok. Eh. Din, ya, tak gue. sangka jumpa Din kat sini. Din nak pergi mana? Lah. Saya nak pergi Bangkok, Thailand, Kap Kung Kap. Wow, hmm. luar negara. Mestilah. Ini cikgu ni nak pergi mana pula? Langkawi saja Din dalam negara sahaja. Oh, Mana boleh lawan Din? Cikgu dalam negara saya luar negara tapi cikgu saja dah nak tanya, ada kesan ke kepada ekonomi negara ni kita nak melancung ni saya sampai ke Thailand? Mestilah ada. Apa yang kita beli, apa yang kita jual semua memberi kesan kepada imbangan pembayaran negara. Oh, macam tu rupanya. Eh, ha, ada pengumuman. Okey, cikgu punya tu. Melepas. Bye deh, kita jumpa lagi. Kita okay, jumpa okay, lagi. Mana mana okay, sana? Bye bye. Ah, sini sini. Oh, saya pula. Melalui pintu 8. Eh, sana juga. Terima kasih. Apa khabar murid-murid yang sedang menonton di TV KPM bersama dengan saya Din untuk um, kita hari ini ialah slot menengah atas mata pelajaran ekonomi tingkatan 5 hmm, dan topik kita pada hari ini imbangan pembayaran dan kita dah perkenalan tadi dengan cikgu kita, ha, cikgu Zainab Assalamualaikum. Waalaikumsalam Apa khabar Din? Sehat Alhamdulillah cikgu ha, dan bukan kita berdua saja kan cikgu kan, murid-murid nah, bukan kami berdua saja tapi kita turut di Bantu oleh juru bahasa isyarat kita pada hari ini. Selamat datang ucapkan kepada Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim yang akan membantu kita sepanjang pembelajaran kita pada hari ini. Ha, baiklah, untuk slot pada hari ini menengah rendah mata pelajaran ekonomi bersama dengan Cikgu Zainab. Saya tertanya tanya juga Cikgu, kita gimmick sampai pergi ke airport sana, ha, sampai ada tiket nak pergi Thailand, Cikgu sampai nak pergi Langkawi. Apa sebenarnya kaitan dengan apa yang kita nak pelajari hari ini Cikgu? Imbangan pembayaran. Ya, Din, hari ini kita akan belajar tajuk imbangan pembayaran. Ya, di mana apa yang aktiviti yang kita uh, lakukan tadi sebenarnya memberi kesan kepada imbangan pembayaran negara. Ya, hmm. contohnya apabila Din melancung ke Thailand Kap Kungkap uh -huh. tadi, uh -huh. ya, ia akan uh, memberi impak kepada imbangan pembayaran di mana ia merupakan import barang tak nampak kepada negara. Ah, itulah ya. sebenarnya sikitlah. Ha tapi ada lagi yang kita nak belajar lebih mendalam silakan cikgu. Baik, kita teruskan anak-anak kita yang ada di rumah. Uh -huh. Baik, tajuk kita ialah imbangan pembayaran uh -huh. tetapi sebelum tu kita kenal pasti dulu komposisi dagangannya. Okay. Jadi yang pertama kita lihat kepada konsep ekspor. ya. Apa maksud ekspor? Eksport merupakan barang dan perkhidmatan yang dijual oleh Malaysia kepada pihak asing ataupun okay. luar negara di mana dia melibatkan aliran masuk wang ke dalam negara ya terdiri daripada dua iaitu eksport barang nampak dan juga eksport barang tak nampak apa yang dimasukkan eksport barang nampak Eksport barang nampak ialah barang nyata uh -huh. yang dikeluarkan di dalam negara dan dijual ke luar negara. Manakala eksport barang tak nampak pula ialah perkhidmatan. Okay. Ya, perkhidmatan yang ditawarkan oleh rakyat negara kita kepada rakyat negara asing. Uh -huh. Baik, seterusnya konsep import. Import merujuk kepada Barang dan perkhidmatan yang dibeli oleh rakyat Malaysia daripada luar negara dan dia melibatkan aliran keluar wang ke luar negara. Ya, terdiri daripada dua juga seperti ekspor tadi iaitu yang pertama import barang nampak, yang kedua import barang tak nampak. Import barang nampak ialah barang nyata. Ya, yang dibeli oleh rakyat Malaysia di luar negara. Okay, boleh bagi contoh Din? Contohnya apa? Uh, kalau minyak wangi. Ya, minyak wangi, hmm. buah apple, buah-buah ya. yang kita beli Gandum. daripada New Zealand ya. dan sebagainya. Itu merupakan import barang nampak. Hmm. Seterusnya ialah import barang. ...tak nampak. Oh, macam mana tu cikgu? Ha, import barang tak nampak ni perkhidmatan. Macam uh, Dan pergi melancung ke Aha. Thailand tadi, ah ya. ha, itu kita kategorikan sebagai import barang oh. tak nampak. Saya kira mengimportlah tu tadi. Ya, okey, seterusnya. Okay. Ya, kita lihat komposisi eksport barang nampak. Yang pertama ialah komoditi pertanian, uh -huh. iaitu hasil keluaran sektor pertanian seperti kelapa sawit. Uh -huh getah dan kayu balak. Ya, yang kedua ialah komoditi perlombongan iaitu merupakan hasil keluaran perlombongan seperti petroleum, gas asli dan lain-lainlah ya. Okey, seterusnya yang ketiga ialah barang perkilangan ya. Negara kita banyak mengeluarkan hasil perkilangannya seperti barang elektronik, tekstil, keluaran getah dan sebagainya oke okay, seterusnya din kita lihat kepada komposisi ekspor barang tak nampak mm -hmm. yang pertama kita lihat pengangkutan dan insurans maksudnya rakyat negara asing menggunakan perkhidmatan pengangkutan mm -hmm. ataupun uh, syarikat insurans yang ada di negara kita ya yeah, contohnya Uh, James daripada Amerika Syarikat uh -huh. menggunakan syarikat penerbangan Malaysia yeah. untuk datang ke Kuala Lumpur. Uh, itu kita kategorikan sebagai ekspor barang, barang tak, tak nampak, nampak iaitu perkhidmatan. Apa-apa uh -huh. juga perkhidmatan ya. Okey, yang kedua ialah perjalanan. Ya, perjalanan ni contohnya melibatkan pelancong asing datang ke negara kita uh -huh. dan itu maksudnya ialah uh, berlaku kemasukan mata wang asing ke dalam negara. Okay. Seterusnya ialah urus niaga kerajaan iaitu mm -hmm. yang ini ya. Ini selalunya berkaitan dengan perbelanjaan uh, rakyat uh, negara asing yang menggunakan kemudahan yang ada di negara kita. Mm -hmm. Contohnya macam kedutaan luar negara mm -hmm. yang ada di Malaysia. Banyak kan kedutaan mm -hmm. kita? Betul. Ya. Okey, seterusnya ialah perkhidmatan-perkhidmatan lain. Contohnya perkhidmatan keuangan, perkhidmatan telekomunikasi, perkhidmatan uh, pembinaan dan sebagainya. Okey. Seterusnya ialah komposisi import barang nampak. Okey, yang pertama kita lihat barang penggunaan. Barang penggunaan ni ialah barang akhir seperti makanan, pakaian, barang tahan lama, contohnya seperti kereta dan mm -hmm. komputer ya. Okey, yang kedua ialah barang perantaraan iaitu bahan mentah yang diimport dan kemudian diproses dalam negara untuk menjadi barang siap. Eh okay, contohnya macam apa? Barang-barang yang kita perlukan pemprosesan mm -hmm. tu. Contohnya macam komponen elektronik yang mm -hmm. kita import dari luar negara mm -hmm. dan kita pasang siap di negara kita okay. untuk menjadi barang siap. Kalau minyak tu cikgu minyak minyak bukan uh, barang perantaraan <laughs> kecuali kalau macam bahan kimia ya, macam okay. tu ya. Okey. seterusnya ialah barang modal mm -hmm. ya. Barang modal ni diimport bagi membantu proses pengeluaran barang mm -hmm. ya. Contohnya mesin, jentera dan sebagainya. Baik. Okey, boleh din setakat ni. Boleh cikgu. Okay. Wow. Barang tak nampak, barang nampak. Okey, saya okay. ingat. Okey, sekarang komposisi import barang tak nampak mm -hmm. sama macam eksport tadi. Yeah. Uh, import barang nampak juga terdiri daripada seperti pengangkutan dan insurans mm -hmm. ya. Contohnya Uh, macam kita nak pergi luar negara kita yeah. menggunakan syarikat penerbangan negara asing contohnya mm. uh, syarikat penerbangan Jepun mm. uh, ah uh, Singapura Singapura Singapore Airlines mm. dan sebagainya. Okay kemudian perjalanan perjalanan macam Din pergi tadi ah uh, mah pergi, uh, uh, pergi Thailand uh, itu dalam kategori import barang tak nampak. Okay, okay seterusnya ialah urus niaga kerajaan. Urus niaga kerajaan ni perbelanjaan rakyat negara kita yang ada di luar negara yang Okey. menggunakan kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh kerajaan di negara asing. Contohnya, perbelanjaan kedutaan negara kita di luar negara. Okey, dan akhir sekali ialah perkhidmatan lain. Macam cikgu cakap tadi, perkhidmatan lain ini macam-macamlah perkhidmatan keuangan, perkhidmatan pembinaan, perkhidmatan telekomunikasi dan sebagainya. Okey, seterusnya kita lihat haluan eksport utama negara. Ain uh, tengok uh, data yang cikgu ada di hadapan ni. Baik. Ini ialah haluan eksport utama negara. Kalau kita lihat haluan eksport utama negara dari tahun 2017 uh -huh. uh, dan dua, 2018 ni berlaku peningkatanlah dari segi jumlah eksport dia kalau Dan tengok daripada berapa tu uh, komponen tu elektrik dan elektronik, hmm. bukan elektrik dan elektronik, minyak masak dan sebab dan minyak sawit, getah asli, petroleum mentah, gas alis cair, oh, banyak je. Ayah, yeah. eh. ini antaranya lah. Cuba hmm. Den baca. Uh, untuk ekspor elektrik dan elektronik, hmm. ke mana haluan ekspor utama negara kita? Ke uh, mana je? Singapura. Lagi? Hong Kong. Ya. Yeah. Mereka Amerika Syarikat. China dan juga Kesatuan Eropah. Okey, kemudian kita lihat minyak minyak sawit. Minyak ke mana, sawit Din? kita ke India, Kesatuan Eropah, China, Filipina dan juga Pakistan. Okey, den. Jadi sekarang ini ialah haluan ekspor utama kita. Sekarang kita lihat sumber import kita, den. Okey. Sumber import kita yang utama ialah uh, elektrik dan elektronik juga uh, dibeli daripada negara China, uh -huh. Taiwan dan Amerika syarikat. syarikat ya. Kemudian bahan kimia dan produk kimia juga dibeli daripada China, Amerika Syarikat dan juga Singapura. Singapura. Jadi kebanyakan uh, negara kita ni kalau din tengok hampir kebanyakannya kita berurus niaga uh -huh. dengan negara-negara seperti China uh, lagi mana tu? Amerika Syarikat. Amerika Syarikat dan uh, uh, sebagainya. ataupun negara sebelah kita Singapura juga kan? Cikgu, kan? Yeah. Uh, baik. Uh, dan murid-murid uh, itu sedikit uh, bersama dengan saya dan juga Cikgu Zainab sekejap lagi kita sambung untuk mata pelajaran ekonomi kita pada hari ini terus menonton Didik TV KPM. Pada tahun 2019, lima rakan dagang utama Malaysia terdiri daripada China, Singapura, Amerika Syarikat, Jepun dan Thailand. Dide TV KPM Baik, ini slot menengah atas untuk mata pelajaran ekonomi. Ha, tingkatan 5 ya. Dan topik kita pada hari ini bersama dengan Cikgu Zainab ialah imbangan pembayaran bersama dengan Saidin. Tapi adakah murid-murid sama macam saya juga? Ha, apa sebenarnya kan? Kita tanya-tanya maksud imbangan pembayaran tu, Cikgu Zainab. Ha, apa sebenarnya? Okey, Din. Kita pergi kepada ...yang seterusnya mm -hmm. iaitu maksud imbangan pembayaran. Okay. Ya? Imbangan pembayaran merupakan satu rekod sistematik... Mm -hmm. ...tentang jumlah penerimaan dan jumlah pembayaran keuangan... ...sesebuah negara dengan negara lain dalam tempoh satu tahun. Mm -hmm. ya? Maksudnya semua urus niaga ekonomi antara sebuah negara... ...dengan negara lain kita akan catat di dalam imbangan pembayaran. Okay, seterusnya... Catatan dalam imbangan pembayaran ini pun macam akaun juga, Din. Kita ada bahagian debit dan kita ada bahagian kredit. Yang pertama, kita lihat debit. Debit mencatatkan semua pembayaran keuangan... ...ke luar negara. Maksudnya, apabila berlakunya pengaliran keluar mata wang RM ke luar negara... ...kita akan catat di bahagian debit. Contohnya, rakyat Malaysia membelanjakan RM5,000 semasa bercuti di London. Jadi, Okey. kita akan catat di bahagian debit. Yang kedua ialah bahagian kredit. Ya, bahagian kredit mencatat semua penerimaan keuangan. Maksudnya apabila berlaku pengaliran masuk mata wang asing ke dalam negara, kita akan catat di sebelah kredit. Contohnya seperti syarikat perkapalan Malaysia yang menerima bayaran tambang daripada syarikat Jepun. Okey. Okey, boleh Din? Boleh, cikgu. Okey, sekarang boleh tak kita cikgu nak tanya Din? Ada latihan lagi quiz eh ya? baik untuk menguji kefahaman okey okay. kita tengok contoh situasi yang pertama uh -huh. okey pelancong Malaysia berbelanja sebanyak RM5000 semasa melancong di Indonesia ni kita nak catat di sebelah debit ke kredit din hmm tadi cikgu dah bagi contoh dah lebih kurang saya rasa debit cikgu debit kenapa debit sebab berlaku pengaliran keluar, keluar. mata wang RM ke luar negara ya okay. kita jawab tengok jawapannya, debit okey bagus okey situasi contoh yang kedua uh -huh. warga Malaysia yang bekerja di Jepun uh -huh. menghantar pulang pendapatannya berjumlah yen 50000 ke Malaysia okey ini kita nak catat sebelah debit ke kredit okey ada pengaliran masuk maksudnya kredit okey bagus uh -huh. okey kita tengok jawapan okey betul ya Okey, bagus-bagus. Okey, bagus. murid-murid cuba jawab juga dekat rumah tu. Okey, okay. ada lagi cikgu? Ada. Okey, seterusnya kita lihat. Pengimport dari Malaysia membayar premium insurans perkapalan kepada firma insurans asing mm -hmm. sebanyak RM100,000 setahun. Okey. Ini kita nak catat sebelah mana ni? Ini pun ada pengairan wang keluar. Maksudnya debit cikgu. Kita Betul tengok jawapan. Tak? Betul ke tak? Ya betul. Betul. Okey, tahniah. Ah bagus. Okey, okay, akhir sekali kita tengok Malaysia menjual minyak uh -huh. sawit bernilai RM20 juta ke negara China. Okey. Saya rasa kredit cikgu. Sebab apa ya? Oh, sebab a uh, keluar. Eh, tak berlaku, juga cikgu kan? Berlaku pengaliran hmm. masuk mata masuk. wang asing okay. uh -huh. ke negara kita hmm. di mana berlaku penerimaan keuangan hmm, ya jawapannya uang betul ya. Juga, ya ya okey okay. jawapannya ialah kredit okey kita teruskan lagi din kita hmm. lihat sekarang kita lihat tadi kita dah tahu maksud sekarang ya. kita lihat kepada komponen imbangan pembayaran kita ada tiga komponen yang pertama akaun semasa hmm. yang kedua akaun modal dan yang ketiga akaun keuangan tetapi dalam bahagian ni fokus kita adalah kepada akaun semasa hmm. okey kita lihat komponen akaun akaun semasa. Akaun semasa merupakan akaun yang merekodkan nilai ekspor dan import barang dan perkhidmatan serta pendapatan. Mm -hmm. Jadi, akaun semasa ni ada tiga iaitu akaun barangan, kita juga boleh panggil dia sebagai akaun dagangan dan yang kedua ialah akaun perkhidmatan dan yang ketiga ialah akaun pendapatan. Okay, kita pergi kepada akaun barangan ataupun akaun dagangan akaun Dagangan atau akaun barangan merekodkan jumlah nilai eksport barang nampak. Uhum. Barang nampak tadi maksudnya barang nyata. Uhum. Dan nilai import barang nampak sesebuah negara dalam tempoh setahun. Jadi perbezaan antara jumlah nilai eksport barang nampak dengan jumlah nilai import barang nampak dikenali sebagai imbangan dagangan. Okay, then cuba bacakan imbangan dagangan formula dia. Okay, jumlah nilai eksport barang nampak, tolak jumlah nilai import barang nampak. Ya, yeah. betul. Jadi, formula uh, untuk imbangan dagangan ialah jumlah nilai eksport barang nampak, kita tolak dengan hmm. jumlah nilai import barang nampak. nampak. Tolak okay. eh, kita okay. tengok kepada jenis-jenis imbangan dagangan. Mm -hmm. Okay, kita lihat. Ada tiga jenis imbangan dagangan. Yang pertama ialah imbangan dagangan seimbang. Okay. Imbangan dagangan seimbang ni apabila uh, nilai ekspor barang nampak mm -hmm. sama dengan uh, nilai import barang nampak. Ya? Kedua ialah imbangan dagangan lebihan. Imbangan dagangan lebihan ni berlaku apabila jumlah nilai eh uh, eksport barang nampak melebihi jumlah nilai import barang nampak. Eksport okay. lebih daripada import lah ya. Okey. Okay. akhir sekali ialah imbangan dagangan defisit ataupun nama lainnya ialah imbangan dagangan kurangan. Ya, ia merupakan uh, ia berlaku apabila jumlah nilai eksport nampak kurang daripada jumlah nilai import, import. nampak. nampak kita okay. boleh teruskan. Baik. Akaun perkhidmatan. Mhm. Akaun perkhidmatan merekodkan nilai eksport dan nilai import barang tak nampak untuk tempoh setahun. Ya. Okay. Jadi perbezaan antara jumlah nilai eksport barang tak nampak dengan jumlah nilai import barang tak nampak dikenali sebagai imbangan perkhidmatan. Ya, formula untuk imbangan perkhidmatan ialah jumlah nilai ekspor barang tak nampak kita tolak dengan jumlah nilai import barang, barang tak, tak nampak. nampak. Okey, seterusnya ialah komponen bagi akaun pendapatan. Akaun pendapatan kita boleh bahagikan kepada dua uh -huh. iaitu akaun pendapatan primer uh -huh. di mana ia merekodkan semua penerimaan pendapatan dari luar negara dan pembayaran pendapatan ke luar negara dalam tempoh setahun. Ya, okay. contohnya pampasan pekerja seperti upah, gaji dan faedah serta pendapatan pelaburan seperti untung dan dividen. Mm -hmm. Contohnya kalau dia nak bekerja di luar negara, mm -hmm. kita akan catat di dalam akaun pendapatan ya. Okey. Okey, seterusnya ialah akaun pendapatan sekunder. Uh -huh. Merekodkan semua bayaran pindahan yang dilakukan dan bayaran pindahan yang diterima oleh pihak kerajaan dan pihak swasta dalam tempoh setahun. Dan ia merupakan pendapatan dalam bentuk bayaran pindahan, contohnya seperti bantuan, kiriman wang dan derma yang diterima oleh Uh, negara kita ataupun yang kita uh, bagi ke luar negara. Mm -hmm. Okey, seterusnya ialah langkah-langkah mengira akaun semasa. Mm -hmm. Yang pertama kita kira dulu imbangan akaun barangan atau uh, akaun dagangan. Mm -hmm. Kedua kita kira imbangan akaun perkhidmatan. Seterusnya kita kira akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder, ya. Dan akhir sekali, barulah kita kira akaun semasa. Okay, dan boleh kita, Dan bacakan apakah formula untuk mengira akaun semasa? Baik, formulanya ialah akaun dagangan, tambah akaun perkhidmatan, tambah lagi akaun pendapatan primer dan tambah akaun pendapatan sekunder. Ya, hmm. betul. Okey, jadi... Kita dah tahu formula-formula mengira akaun dagangan, akaun perkhidmatan. Sekarang kita nak tengok soalan contoh, Din. Di okay. ya? sini kita ada soalan, jadual di bawah menunjukkan penyata imbangan pembayaran sebuah negara pada satu tahun. Mm -hmm. okay, kita ada ekspor minyak sawit, ekspor kayu balak, jentera, import alat ganti pengangkutan, urus niaga kerajaan, uh, tambahan insurans insuran, perjalanan pendapatan bersih dan pelancongan. pelancongan. Okey, kita tengok yang pertama hitungkan okay. imbangan akaun dagangan. Bila ada perkataan hitungkan maksudnya kita kena tunjuk jalan kerja dia oh, okay. ya. Jadi yang pertama imbangan dagangan formulanya ialah eksport barang nampak kita mm -hmm. tolak dengan import barang, barang tak nampak. Tak nampak. Okay. Jadi kita tengok dim jawapannya. Okey, uh -huh. ah, ni contoh pengiraan dia. Kita dapat tadi ekspor uh, minyak kelapa sawit kita tambah dengan kayu balak, uh -huh. kemudian kita tolak dengan import jentera dan import alat ganti kita dapat jawapannya 850 juta. Okey, seterusnya mengira imbangan akaun perkhidmatan, kita tambahkan urus niaga kerajaan, kita tambah dengan tambahan dan insurans, tambah perjalanan, kita tambah dengan pelancongan, kita dapat jawapannya RM negatif 780 juta, okay. Baik, seterusnya akhir sekali kita mengira imbangan akaun semasa di mana imbangan akaun semasa kita jumlahkan Imbangan akaun dagangan kita tambah dengan imbangan akaun perkhidmatan kita tambah dengan pendapatan bersih. Jadi jawapannya ialah RM15 juta. Okey, boleh Din? Boleh cikgu. Pengiraan yang mudah simple hmm, je tambah kan tambah tolak je tambah kan tambah tolak cuma bezanya kita kena tahu kat mana setiap komposisi tu kita nak letakkan sama ada dia imbangan dagangan ke dia dalam imbangan akaun perkhidmatan ke ataupun uh, akaun kalau ada akaun pendapatan hmm. akaun pendapatan jadi berdasarkan pengiraan ni, Din hmm. Cikgu Nak Din rumuskan bagi soalan B hmm. kenapa imbangan akaun perkhidmatan kita tu bernilai negatif RM780 juta. Okey, kesimpulannya cikgu sebab import barang tak nampak tu melebihi eksport barang tak nampak. Ya, betul hmm. Din. Bila ada tanda negatif di hadapan tu maksudnya itu menunjukkan import kita lebih banyak daripada eksport kita. Hmm. Jadi dalam soalan B tu kita lihat negatif RM780 juta hmm. menunjukkan bahawa Import barang tak nampak melebihi export barang tak nampak. Okey, Din? Baik, Cikgu. Boleh? Ha, boleh. Diharap murid-murid pun boleh juga untuk uh, imbangan pembayaran ini. Kita berhenti rehat seketika terus bersama dengan kami di Didik TV KPM. Pada tahun 2020, jumlah ekspor Malaysia ke negara-negara ASEAN adalah sebanyak 45.50 bilion ringgit, iaitu meningkat 4.0%, manakala jumlah import adalah 30.8 bilion ringgit, iaitu penurunan sebanyak 1.2% berbanding tahun sebelumnya. KPM. Ya, ini slot menengah atas. Ah, ha, mata pelajaran ekonomi tingkatan lima Dan bersama dengan Cikgu Zainab ah ha, bercerita tentang pasal ekspor, pasal import kan. Ah, ha, imbangan pembayaran, Fu ada banyak sebenarnya yang kita nak pelajari pada hari ini dan sekarang Cikgu apa yang Cikgu nak terangkan kepada murid-murid terutama sekali yang berada di rumah cik. Cikgu. Baik, tadi kita dah uh, belajar tentang struktur, imbangan mm -hmm. pembayaran. Lepas tu kita belajar tentang struktur akaun semasa. Kita dah kira akaun semasa. Sekarang kita nak lihat kedudukan akaun semasa. Okay. Jadi akaun semasa ni ada dua kedudukan dia. Yang pertama sama ada uh, akaun kita berada uh, pada lebihan ya, lebihan mm -hmm. akaun semasa dan juga defisit akaun semasa. Bagaimana akaun kita boleh berada di dalam kategori lebihan akaun semasa apabila jumlah penerimaan keuangan lebih besar daripada jumlah pembayaran keuangan dalam akaun semasa. Maksudnya apabila uh, Kemasukan wang daripada luar negara lebih banyak daripada pembayaran yang negara kena buat ke luar negara. Maksudnya pengaliran wang ke dalam negara tu lebih banyak ya. Okey, yang kedua ialah defisit akaun semasa berlaku apabila jumlah pembayaran keuangan lebih besar daripada jumlah penerimaan keuangan dalam ekon semasa. Okey, seterusnya kita ada data di sini uh -huh. ialah imbangan pembayaran Malaysia bagi tahun 2017 uh -huh. dan 2018 ya, tapi kita akan fokus kepada imbangan akaun semasa. Uh -huh. Okey, kalau din tengok kat sini kita lihat uh, bahagian kredit uh, lebih banyak daripada debit. bahagian debit. Jadi okay. dia akan menghasilkan a uh, pendapatan imbangan pembayar, imbangan akaun semasa yang positif iaitu sebanyak 38296 juta. Okey, okay. ini cikgu, eh? yeah, positif saja, cikgu kan? Okay. Ya, positif. Kalau yang ada uh, negatif tu cikgu? Misalnya dekat atas tu negatif 17300 tu? Okey, kalau di dalam imbangan akaun semasa kita ada tanda negatif mm -hmm. itu bermaksud negara kita mengalami defisit dalam... Oh eh uh, akaun semasa lah tapi uh -huh. di dalam data kita ni bagi uh -huh. tahun 2017 dan 2018 negara berada pada tahap lebihan imbangan akaun semasa. Okey. Okey, seterusnya kita lihat sebab lebihan akaun semasa. Uh -huh. Okey, ada beberapa sebab kenapa berlakunya lebihan dalam akaun semasa. Mm -hmm. Yang pertama ialah permintaan yang tinggi untuk ekspor. Mm -hmm. Kenapa berlaku permintaan yang tinggi untuk ekspor? Salah satu sebabnya ialah kejatuhan nilai mata wang RM. Mm -hmm. Ya, apabila mata wang RM kita jatuh, nilai mm -hmm. RM kita jatuh. Pada pandangan orang luar, rakyat rakyat negara asing, barang di negara kita lebih murah. murah. Ya, bila barang kita lebih murah, mereka akan membuat permintaan terhadap barang ekspor kita. Okey. Okey. Seterusnya ialah permintaan yang rendah untuk import. import. Kenapa permintaan rendah untuk ekspor? Apabila rakyat tempatan cenderung kepada barang tempatan mm -hmm. ya salah satu sebabnya mungkin kesedaran ya Din kesedaran mm -hmm. tentang perlunya membeli barangan tempatan dan sebagainya dan salah satu sebabnya juga disebabkan oleh kejatuhan nilai mata wang kita tadi. Okay. maksudnya apabila nilai RM kita jatuh harga barang di luar negara tu pada pandangan kita mahal. mahal jadi kita tak mampu untuk membeli barang import dan kita lebih membeli Barang tempatan. Okey, boleh. boleh Okey, seterusnya ialah peningkatan produktiviti. Mm -hmm. Peningkatan produktiviti ini biasanya kita kaitkan dengan pengeluaran barang yang semakin meningkat. meningkat. Ya, apabila uh, barang kita meningkat, penerimaan wang dalam negara juga akan meningkat. Dan salah satu sebab kenapa berlakunya peningkatan dalam produktiviti ini, Dan, ialah kerana peningkatan dari segi kemahiran buruh. Buruh kita terlatih, kemudian kita menggunakan mesin yang canggih. Mm -hmm. Jadi pengeluaran barang kita akan meningkat. meningkat. Seterusnya ialah peningkatan penerimaan pendapatan primer dan sekunder. Ini juga mendorong kepada berlakunya lebihan dalam akaun semasa. Okay, seterusnya ialah implikasi lebihan akaun semasa. Implikasi ini maksudnya kesan. Lah. Apa okay. kesannya apabila negara kita uh, mengalami lebihan akaun semasa? Yang pertamanya, berlaku peningkatan dalam pendapatan negara. Apabila peningkatan terhadap ekspor barang dan perkhidmatan meningkat, ini akan menyebabkan berlakunya peningkatan dalam pendapatan negara. Okey, seterusnya apabila berlakunya peningkatan dalam uh, pendapatan negara, mm -hmm. maksudnya permintaan ekspor meningkat. Bila ekspor meningkat, sudah tentulah firma-firma uh, akan mengeluarkan barang dengan lebih banyak. Dan aktiviti ini menyebabkan berlakunya peningkatan peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan. Ya, ini akan meningkatkan peningkatan dari segi guna tenaga. Okey, seterusnya berlakunya peningkatan taraf hidup. Apabila pendapatan masyarakat meningkat, mm -hmm. kuasa beli meningkat, sudah tentu akhirnya taraf hidup juga akan meningkat. meningkat. Okey, seterusnya den mm -hmm. sebab defisit account semasa. Okey, okay, den nak baca ke? Baik, cik, boleh. Okey. Okay, sebabnya permintaan yang rendah untuk ekspor, penerimaan keuangan daripada luar negara rendah dan juga punca kenaikan nilai mata wang Malaysia. Okey, kenaikan nilai mata wang Malaysia maksudnya apabila RM kita naik, uh -huh. barang kita jadi mahal, ya, barang tempatan kita mahal jadi orang negara asing tidak akan membeli barang kita lah, ya. Okey, yang kedua ialah permintaan yang tinggi untuk import, ya. Okay. Pembayaran keuangan ke luar negara tinggi berpunca daripada kecenderungan rakyat tempatan membeli barang import. import. Ya, kerana apa? Kerana nilai mata wang kita naik ataupun nilai mata wang kita tinggi. tinggi. Ya, sebab tu barang di luar negara tu pada kita jauh lebih murah. Okey, seterusnya ialah penurunan produktiviti. Ya disebabkan oleh kecekapan pengeluaran barang ekspor menurun. menurun. Akhir sekali ialah kekurangan inovasi dan aktiviti R&D. Maksudnya di sini ke, ke, berlaku kekurangan dari segi penciptaan benda-benda baru lah. Hmm. Ya. Barang-barang kita tak ada inovasi dan ini menyebabkan uh, berlakunya pengurangan dari segi daya saing barang tu ya. Hmm. Jadi kesannya ekspor akan turun. Menurun. Okey, kemudian kita lihat implikasi defisit akaun semasa. Yang pertama, penurunan dalam pendapatan negara. Kesan daripada penurunan permintaan ekspor pengeluaran barang akan menurun. Dan apabila permintaan ekspor menurun, firma tak boleh uh, mengeluarkan barang dengan banyak uh -huh. dan akhirnya peluang pekerjaan juga tidak dapat dicipta. Okay. Sebab tu kesannya berlaku penurunan dari segi Buna guna tenaga. tenaga. Okey, seterusnya berlaku penurunan taraf hidup, ya. Apabila peluang pekerjaan terhad, pendapatan uh, masyarakat menurun, kuasa beli akan menurun dan akhirnya taraf hidup juga akan menurun. menurun. Akhir sekali ialah penurunan kadar pertukaran asing uh -huh. di mana apabila permintaan ekspor menurun menyebabkan permintaan mata wang RM juga akan menurun. Maksudnya orang tak minta RM kita din untuk uh -huh. membeli barang tempatan. Okey, ya, ini banyak menyebabkan juga cikgu eh. Yeah. Uh, sebab implikasi apabila defisit akaun semasa ni. Jadi saya nak tanya cikgu, yeah. bagaimana cara kerajaan untuk mengatasi defisit akaun semasa ni cikgu? Okey, sebenarnya ada banyak cara. Hmm. Jadi salah satu caranya kerajaan boleh kurangkan Import. Uh -huh. Macam mana kerajaan boleh mengurangkan import ialah dengan mengadakan beberapa sekatan sekatan perdagangan uh -huh. antarabangsa. Contohnya mengenakan tarif, uh -huh. mengenakan tarif ataupun kota kepada barang-barang luar negara. Jadi nak tak nak kita rakyat Malaysia kena membeli barang. Tempatan ataupun kerajaan juga boleh meningkatkan pelaburan pelaburan okay. dari segi sumber manusia, pendidikan, kesehatan. Jadi bila pelaburan dalam bidang pendidikan tu akan membolehkan modal insan kita berpendidikan dan akhirnya akan meningkatkan produktiviti negara. Baik. Jadi kalau kalau boleh kita nak ada lebihan akaun nak kan cikgu Ya, akaun semasa tu kita kan? kalau boleh sebaik-baiknya hmm. kena ada lebihan akaun semasa jadi tanggungjawab kita lah sebagai hmm. rakyat malaysia supaya sedar bahawa membeli barang tempatan tu sebenarnya sangat penting dalam membantu memperbaiki imbangan pembayaran baik cikgu satu info dan juga ilmu yang sangat-sangat bermanfaat baik kita nak berhenti rehat seketika terus bersama dengan kami di Didik TV KPM imbangan akaun semasa Malaysia mencatat lebihan 14.4 bilion ringgit pada suku tahun ke-2 2021, meningkat 17% daripada 12.3 bilion ringgit pada suku sebelumnya. Didek TV KPM Ya, ini slot menengah atas bersama dengan saya, Din dan juga Cikgu Zainab untuk mata pelajaran ekonomi tingkatan 5 pada hari ini, imbangan pembayaran. Ha, dan sekarang ini ada aktiviti yang Cikgu nak test ni, Cikgu. Kan? Ha, ya. Ya. Okey. Apa aktivitinya, Cikgu? Mungkin saya boleh minta bantuan murid-murid di rumah juga Okey, kita lihat kepada beberapa soalan contoh. Ha, okay. Ha, jadi soalan contoh ni cikgu ambil daripada kertas 1 dan juga kertas 2 bahagian A. Okey. Okey, kita lihat soalan yang pertama. Uh -huh. Antara yang berikut, manakah yang betul tentang imbangan pembayaran? Ya, yang pertama, pernyataan pertama, penerimaan keuangan dari luar negara direkod sebagai butiran debit. Okey. Yang kedua, kemasukan pelancong asing boleh memperbaik imbangan pembayaran negara. Uh -huh. Yang ketiga merekod jumlah nilai penerimaan dan pembayaran keuangan negara uh -huh. dalam setahun. Yang keempat contoh pembayaran keuangan ialah firma Jepun membuat bayaran kepada firma Malaysia. Jadi kita ada pilihan A 1 dan 2, B 1 dan 4, C 2 dan 3, D Tiga dan empat. Jadi, okay. dia rasa mana jawapannya? murid hmm, di rumah pun agak-agak mana jawapannya. Saya rasa jawapannya C. Cikgu. dua dan tiga. Dua dan tiga. Kenapa hmm. yang satu tu kita rasa salah, Din? Penerimaan kewangan hmm. dari luar negara sepatutnya kita rekod di bahagian. Kredit. Ya ni, kita uh, rekod di bahagian kredit. Hmm. Ya, okey. Kita lihat jawapannya. Okey, jawapannya. C. Dua Betul. dan tiga. tiga. Okey, bagus. Okey, seterusnya ialah uh, soalan berkaitan dengan akaun dagangan. Maklumat berikut berkaitan akaun dagangan. Lebihan akaun dagangan terus me, terus mengukuh rm 10 RM9.1 bilion uh -huh. berbanding RM101.4 bilion tahun 2016. Uh -huh. Soalannya... Apakah faktor yang menyebabkan keadaan tersebut berlaku? A. Peningkatan kehadiran pelancong asing ke Malaysia B. Peningkatan jumlah nilai ekspor barang dan komoditi C. Pertambahan kemasukan modal daripada pelaburan asing dan D pertambahan pindahan bersih daripada sumbangan negara asing. Okey. Okey, yang ni berkaitan akaun dagangan. Tadi kita belajar akaun dagangan mesti apa? Hm. Eksport dan import barang nampak. Okey. Jadi, jawapannya apa Din? Kita Bahan lihat nampak. A. Okey. Peningkatan kehadiran pelancong asing ke Malaysia. Mhm. Uh -huh. uh, jawapan B kot cikgu. Jawapannya B, B peningkatan kita lihat. jumlah nilai ekspor barang dan juga komoditi. Okey, jawapannya betul ya. Peningkatan hmm. jumlah nilai ekspor barang dan komoditi. Okey, betul ya. Hmm. Okey, yang soalan seterusnya. Okey, butiran manakah yang direkodkan sebagai penerimaan dalam akaun perkhidmatan? Tadi akaun dagangan, sekarang okay. akaun perkhidmatan. Jadi akaun perkhidmatan tadi apa dia? Berkaitan dengan import dan ekspor barang tak, tak nampak. nampak. Okey, A pilihan A, keuntungan pelaburan oleh syarikat Malaysia di luar negara. Okey. Okey, yang ke B, bantuan negara luar kepada mangsa banjir di pantai timur semenanjung. Okey. Yang ke C pampasan wang yang diterima oleh rakyat Malaysia yang cedera semasa melancung di Thailand okay. dan di bayaran tiket oleh warga asing yang menonton perlawanan bola sepak di stadium Bukit Jalil Okay, okay yang Yaw ni ]kan akaun dia. perkhidmatan mm -hmm. yang A itu akaun apa yang terlibat tu keuntungan ni, pelaburan keuntungan kita rekodkan di dalam akaun pendapatan okay. kan B bantuan luar negara juga akaun pendapatan uh -huh. pampasan wang juga akaun pendapatan, pendapatan. jadi oh. jawapannya? d lah cikgu ah, cikgu okay. dah bagi clue dah ya okey uh -huh. okey seterusnya soalan seterusnya ialah berkaitan dengan imbangan dagangan defisit apakah maksud imbangan dagangan defisit A, nilai ekspor tak nampak melebihi nilai import tak nampak. Uh -huh. B, nilai import nampak melebihi nilai ekspor tak nampak. Uh -huh. C, nilai ekspor nampak melebihi nilai ekspor nilai import nampak. Dan D, nilai import nampak melebihi nilai ekspor nampak. Okey, saya so nampak dah cikgu jawapan nampak dia. Nampak dah. Ha, nampak dah. Nampak ha, dah. Mulut-mulut pun nampak tak jawapan dia D. Betul ha, ke, Din? Nampak D? tak, Cikgu? Saya tak faham jawapannya betul. Nampak tak, Din? Ha. Dah faham dah ya? Okey, okay, seterusnya. Okey, mm -hmm. contoh soalan seterusnya. Jadual di bawah menunjukkan ekspor dan import nampak Malaysia pada suatu tahun. Kita ada butiran ekspor kayu balak 9948 juta. Mm -hmm. Ekspor gas asi cecair 11 300 juta, ekspor barang perkilangan 317937 juta, import barang modal 47064 juta dan import barang perantaraan 230611 juta. Jadi soalannya, uhum. apakah keadaan imbangan dagangan negara tersebut? Jadi macam mana kita nak dapat din? Ini kita nak kira-kira cikgu eh. Ya, kita kena kira. Okay, kita kena jadi, kira. Kita kira export. Aha. Kita tolak dengan import betul ke, cikgu? Betul. Okey, okay. sekarang cuba jumlahkan export. Berapa okay. nilai dia? Saya kira cikgu eh. Okey. Nilai untuk export adalah 339185 juta, okay. tolak import 227675 juta eh Cikgu jawapannya lebihan 61510 juta. Ya, sebab kita hmm. dapat nilai positif tadi kan. Okay, Jadi positif, apabila lebihan. positif kita akan dapat jawapannya ialah lebihan, lebihan RM61510010 juta. juta. Okey, huh. nampaknya semakin pandai. Hmm. Okey, <laughs> seterusnya soalan contoh seterusnya yeah. Okey, ini soalan jenis uh, penyataan betul salah ya. Okey. Okay, soalan berikut berdasarkan pilihan jawapan seperti jadual di bawah. Hmm. Okey. Pernyataan satu, Akaun semasa terdiri daripada akaun dagangan dan akaun perkhidmatan. Betul ke salah ni, Din? Salah, cikgu. Okey, jawapannya salah. Betul ke? Okey, salah. Okay, salah. Kenapa salah? Sebab kita ada satu lagi akaun aa, dalam akaun semasa iaitu akaun pendapatan. Ya? Okey, yang kedua, penyataan kedua. Penerimaan keuangan akaun semasa direkod dalam butiran debit, uh -huh. manakala pembayaran keuangan direkod dalam butiran kredit. Betul ke salah? Hmm, salah juga, Jago. Okey, betul kita tengok jawapannya salah. Kenapa salah? Terbaliklah kan? Mm -mm. Okey, jadi salah-salah jawapan kita ialah D, ya? Baik. Okey, seterusnya. Soalan contoh seterusnya. Okey, ini soalan terakhir ya. Okey, okay. soalan terakhir ya. Mm -hmm. Okey, imbangan dagangan merekod perbezaan nilai eksport barang nampak dan nilai import barang nampak dalam setahun. Mm -hmm. Okey, betul ke salah yang ni? Hmm, betul cikgu. Okey, kita tengok jawapan. Betul tak, ya, cikgu? betul. Okey. Okey, penyataan kedua, imbangan dagangan positif berlaku apabila nilai eksport barang nampak melebihi nilai import barang tersebut. Ha, macam mana murid-murid dah tahu belum jawapannya? Salah ke betul? Saya rasa betul juga cikgu. Betul juga. Betul ke? Ah, ha, ya betul. Ha. Jadi, betul-betul jawapannya Betul. Betul-betul jawapannya ialah C. C. Wah, nampaknya murid-murid macam mana soalan contoh soalan yang cikgu berikan tadi, murid-murid pun dapat jawab dengan betul ke? macam mana cikgu dengan prestasi murid-murid saya lah Ah, murid-murid hari ini cikgu macam mana? Okey, prestasi dia sangat membanggakan cikgu hari ini. Okey, diharap anak-anak cikgu di rumah juga telah memahami apa yang kita telah belajar pada hari ini iaitu tajuk imbangan pembayaran. Baik, mungkin cikgu boleh berikan sikit rumusan keseluruhan untuk apa yang kita pelajari hari ini untuk mata pelajaran ekonomi menengah atas, imbangan pembayaran baik imbangan pembayaran tadi kita dah belajar tajuk imbangan pembayaran dari segi maksud strukturnya kemudian kita belajar tentang akaun semasa komponen-komponen di dalam akaun semasa yang terdiri daripada akaun dagangan akaun perkhidmatan dan juga akaun pendapatan dan hmm. sudah tentunya uh, seperti yang cikgu kata tadi apa pun tindakan kita sebagai rakyat Malaysia hmm. dari segi perbelanjaan kita, pembelian uh, dan sebagainya hmm. memberi kesan kepada uh, imbangan pembayaran negara. Jadi kita kena seharusnya membeli barangan tempatan. Okey, termasuk jugaklah untuk kita melancung tu cikgu eh? Ya, melancung di dalam negara. Okey, okay. lepas ni saya belilah tiket nak melancung ke Langkawi ke, ke Sabah ke, kan? Ah, ha. baik cikgu, untuk murid-murid uh, yang nak mendapatkan bahan rujukan tambahan cikgu di mana? Okey, kita boleh dapatkan bahan-bahan tambahan di pelantar Delima KPM. Baik, semoga apa yang kita pelajari pada hari ini bermanfaat utama sekali kepada murid-murid yang mengambil mata pelajaran ekonomi tingkatan 5 dan kita ucapkan terima kasih kepada juru bahasa isyarat kita pada hari ini Cikgu Farazila Abdul Rahim dan terutamanya Cikgu Zainab. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Sama-sama, Din. Banyak kita belajar hari ini dan semoga berjumpa lagi murid-murid. Teruskan bersama dengan kami di Didik TV. KPM, Assalamualaikum. Bye-bye.